Oke, selanjutnya ke senar 6 fret 7 ya. 6 fret 7. Senar 5 fret 10. 4 fret 9. Jadi ke senar 3 fret 7 ke 10. Terus senar 2 fret 9 ke 8. Ke senar 3 fret 10 7. Senar 4 fret 9. Terus turun ke senar 2 fret 8 lagi, 9 ke 8, terus senar 3 fret 10. Terus ke senar 3 fret 8 7 ke senar 4 fret 10. Jadi terus ke senar 6 fret 8. Senar 3 fret 8 juga. Terus maju fret 10. Senar 3 sama fret 10. Jadi kembali lagi. Terus ke senar 6 fret 6. Senar 3 fret 7. Saya ulang. Di senar 5, di senar 6 fret 5. Terus ke senar 5 fret 8. Ke senar 2 fret 7 ke 6. Terus ke senar 3 fret 8 7 5 senar 4 fret 8. Terus senar 6 fret 5 ya, fret 6 ke senar 3 fret 7. Terus senar 5 fret 5 senar 2 fret 6. Terus senar 5 fret 8 senar 1 fret 6. Jadi kembali ke senar 5 lagi fret 5 ke senar 2 fret 6. Jadi terus senar 1 fret 5 ke senar 2 fret 8. Terus senar 5 fret 6 ke senar 4 fret 5. Saya ulang. Terus senar 2 fret 8 ke 6. Senar 5 fret 5 ke 8. Terus senar 2 fret 6 ke 3 fret 8. Terus senar 6 fret 8 ke senar 5 fret 6. Jadi senar 6 fret 8 ya ke senar
5 fret 6. Terus nar 3 fret 8 ke 7. Oke, saya ulang ya, sedikit ya. Senar 6 fret 6 arpeggio bass ya, ke 8 ke fret 10 senar 6 nya terus senar 5 fret 8 turun, jadi terus senar 4 fret 12, senar 3 fret 10, 11, senar 2 fret 11, senar 1 fret 10 ke 13, terakhir di fret 18, senar satunya. Jadi